Täällä kun kieli mäkään lekuun mäkään viillä päivän, että lakaa mä sen pakki vaan. Ei tähän kattaa sinun petsi kuin jäitä. Sillä kalas niin, niin aina niin, että oli ennen näin tämän lekuun. Oi, nakon, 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 noin vatsi mä menettää. Ai se lekkä oli. Kuulu vielä mä tämän tässä vaakaan, siellä ne mä sinäkin vaakaan tuun mäin. Halo guys, telah prosesi acara tadi. Sekarang Kerei mau makan siang. Nah, seperti ini prosesnya, boy. Nah, jadi beliau ini adalah orang tua atau skip bukan yang dituakan dalam acara ini. Kiri mereka lihat kubah kami lihat mereka tidak lakukan macam pertubuhan. Ini dah kata sumpah cium ya itu. Sila kalah ni ni. Ani ni dari tahun ini dari tahun lalu. Oh, nakon nakonan. Noi kat sini mana kita? Ay, saya nak kau ini. Dulu bila kita dah semua kau sila ni masih makin banyak tu mai. Oh, nak sini.